Seperti manusia dan haiwan, selain daripada memproses maklumat, kebanyakan masanya, robot juga perlu mengesan persekitaran dan membuat keputusan. Maklumat yang masuk ke pengawal untuk tujuan pemprosesan adalah input, manakala maklumat yang keluar dari pengawal dikenali sebagai output. Jadi elemen yang ketiga dan keempat adalah berkenaan dengan input dan output. Untuk dapatkan maklumat input, sesuatu robot akan perlukan penderia atau sensor. Penderia membolehkan robot untuk mendapat maklumat dari persekitaran. Maklumat ini boleh dalam bentuk ringkas seperti butang untuk ditekan atau bentuk yang lebih rumit seperti gambaran 3 dimensi kawasan persekitaran. Secara lazimnya, penderia dapat dibahagikan kepada 2 kategori, iaitu penderia aktif dan penderia pasif. Jom kita lihat beberapa contoh penderia aktif dan pasif di sekitar kilang ini. Contohnya, apabila saya menekan butang ini, robot akan menghantar papan PCB dari mesin ini ke mesin seterusnya. Cuba anda fikirkan, di antara 2 penderia ini, mana satu aktif dan mana satu pasif. Penderia aktif adalah penderia yang menghantar isyarat atau signal ke persekitaran dan mendapatkan maklumat melalui isyarat yang dipantau balik. Macam susah nak faham kan? Jangan risau, kita ambil contoh kelawar. Seperti yang kita belajar dalam subjek sains, daya penglihatan kelawar adalah amat lemah sehingga kelawar boleh dikatakan buta. Kelawar dapat melihat dengan mengeluarkan bunyi ultrasound melalui mulutnya dan menerusi bunyi yang dipantau balik. Kelawar boleh dapatkan gambaran persekitaran dengan jelas. Ini adalah satu contoh penderiaan secara aktif. Begitu juga dengan robot ini. Robot ini menggunakan penderia ultrasonik dan dengan mendapatkan pantulan ultrasonik, robot ini tahu untuk mengelak halangan di depannya. Selain daripada ultrasonik, ada banyak lagi penderia aktif seperti radar, radio detection and ranging, dan juga LiDAR, light detection and ranging. Secara lazimnya, kereta pandu diri atau robot yang memerlukan penderiaan persekitaran yang lebih tepat, kebanyakannya menggunakan sistem penderia aktif kerana ia boleh memberikan gambaran persekitaran yang lebih tepat dan jitu. Ambil contoh Tesla. Tesla mempunyai sistem pandu diri tahap 2 apabila sistem autopilot diaktifkan. Persatuan Antarabangsa Jurutera Otomotif telah mengklasifikasikan sistem kereta pandu ke 5 tahap. Kereta yang tahap 2 bermaksud sistem pintar kereta boleh mengambil alih fungsi memandu dengan adanya pemantauan dari manusia. Kereta Tesla dilengkapi dengan teknologi radar, ultrasonik dan juga kamera untuk melakar dan membentuk gambaran 3 dimensi di dalam komputer Tesla. Komputer tersebut kemudian memandu kereta berpandukan maklumat 3 dimensi itu. Selain daripada penderia aktif, kita juga ada penderia jenis pasif. Penderia jenis pasif tidak mengeluarkan sebarang isyarat ke persekitaran dan ia hanya membaca maklumat atau isyarat yang sedia ada di persekitaran. Penderia jenis pasif jauh lebih banyak berbanding jenis aktif. Kebanyakan penderia adalah jenis pasif. Contohnya penderia suhu, kamera, penderia sentuh, butang dan sebagainya. Contoh yang satu lagi, penderia ini dapat mengesan keberadaan manusia dan hentikan mesin atau robot jika terdapat manusia. Ini dapat mengurangkan kemalangan di kilang. Akhir sekali, jom kita lihat robot ini. Untuk membenarkan ia berjalan mengikut garis hitam, robot ini telah dilengkapi penderia aktif infrared, menentukan sama ada robot itu berada pada garis atau tidak. Sebenarnya, ini juga merupakan salah satu cara robot di gudang Alibaba dan Amazon berfungsi. Soalan saya kepada anda semua, jika kita ingin hasilkan satu robot yang boleh menghantar makanan kepada pesakit di hospital, rasa-rasanya
Apakah penderia yang sesuai untuk digunakan?